al-mukadzibina. Al-mukadzibin sifat bagi kufar tadi, yang mendustakan li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, yang mendustakan Rasulullah sallallahu. Allah bagi amaran, Allah bagi ancaman. Apa Allah sebut? Faqala, maka berkata Allah Taala, aamintum man fis samai yakhsifa bikumul ardh. Aamintum, adakah kamu merasa aman? Khitab ini awal khitab alama kuffari Makkah. Sebab apa? Surah Al-Mulk ni surah apa? Surah Makkiyah. Aamintum, adakah kamu merasa aman? Man fis sama, yang di langit. Yang di langit. Nanti kita tafsir apa makna dia. An yakhsifa bikumul ard. An yakhsif adalah dia. Yakhsifun, menenggelamkan kamu. Khusuf, menenggelam kamu. Al-ard, makna kamu ditelan oleh bumi. Apa ditelan oleh bumi? Gempa bumi. Yakhsifa bikumul ard. Mana yakhsifa? Kamu ditelan oleh bumi. Yakhsifu bikumul ard, bumi menelan kamu. Sebelum ini bumi itu apa? Huwallazi ja'ala lakumul arda dzalula. Sedangkan sebelum itu al-arda, bumi itu dzalula, dimudahkan untuk kamu berjalan atasnya. Kamu bikin jalan raya, kamu benalah, dimudahkan untuk kamu. Kamu jalan dengan tenang. Ini ay tafsiriyah. Ay tafsiriyah. Hal amintum. Hal adakah? Amintum, kamu merasa aman, merasa selamat. Merasa selamat. Hal amintum, hal amintum ya ma'syaral kuffar. Adakah kamu merasa selamat, wahai golongan kuffar? Rabbakumul aliyya. Rabbakum, Tuhan kamu, al-aliyya, yang tinggi, yang maha tinggi. Al-kabir, yang maha besar. Makna apa? Sebab tu aamintum man fis sama, adakah kamu merasa aman yang di langit? Ini termasuk apa? Kita sebut ayat al-mutasyabihat. Allah sebut apa? Huwallazi anzala 'alaikal kitaba minhu ayatun muhkamat wa ukharu mutasyabihat. Dialah Allah yang menurunkan kamu kitab, minhu ayatun muhkamat, sebahagian ayatnya muhkamat, jelas maknanya, wadihud dilalah. Usul fiqh kita sebut apa? Wadihud dilalah. Dia ada zahir, dia ada nas, lagi dia ada apa? Zahir, nas, nas apa? Mufassal, kemudian muhkam. Ghair wadih dilalah. Kemudian wa ukhara mutasyabihat, sebahagiannya mutasyabihat, sebahagiannya tak jelas makna dia. Sebab tu ulama bagi mutasyabihat ini, ulama usul fiqh bagi berapa? Apa lagi? Al-khafi, al-mushkil, al-mujmal, kemudian al-mutasyabih. Dia bagi lagi. Okey. Jadi ini termasuk ayat apa? Ulama sebut termasuk ayat apa?
ayat mutasyabihat. Jadi apabila ayat mutasyabihat, kita kembalikan kepada ayat muhkamat. Kita tafsirkan mutasyabihat ini balik kepada muhkamat. Apa muhkamatnya? Muhkamat tentang sifat Allah ni mudah saja. Ayat muhkam dia apa? Ayat muhkamat dalam kitab Allah mudah saja. Mana ayat dia? Laisa kamitslihi syai'. Dia tidak sama dengan sesuatu pun. Ini ayat muhkam tentang sifat Allah, tentang zat Allah. Laisa kamitslihi syai'. Dia tidak sama dengan apapun. Kullu ma yutasawwaru fi dhihnika wallahu khilafu dhalik. Apa saja yang terbayang kepada di zihin kamu, pemikiran kamu, Allah bukan begitu. Mudah saja. Jadi sebab tu kita kembalikan ayat mutasyabihat ini kepada apa? Ayat muhkamat. Apa muhkamat? Laisa kamitslihi syai'. Dia tak sama dengan sesuatu pun. Semua makhluk ni, semua sifat zat makhluk, semua tak sama dengan Allah. Faham? Jadi apa disebut? Aamintum man fis sama'. Adakah kamu berasa aman man fis sama', yang di langit? Maksud apa? Dia sebut sini. Okey. Sebab tu golongan as-salafus salih ada yang takwilkan ayat ni, ada yang tafwid. Berarti kan sebutlah fa kullu nassin awhamat tashbiha. Maka setiap nas yang memberi waham tashbih, fa fawwidhu, maka tafwidlah. Karena sebagian salaf dia diam saja. Nu'minu bil makna alladhi arada Allah. Kami beriman dengan makna yang Allah kehendaki. Serah makna pada Allah. Habis cerita. Macam mana? Macam kita beriman dengan alif lam mim kaf ha ya ain sad. Apa makna dia? Serah pada Allah. Sampai cerita. Boleh? Itu dia panggil tafwid. Tafwidul makna. Serah makna pada Allah. Okey, tafwid serah makna Allah. Fa fawwidhu au awwilu atau takwil. Sini muallif kita takwil. Al-Aliyul Kabir mana apa? Aamintum man fis sama'. Okey, makna yang menguasai langit. Yang menguasai langit. Aamintum fis sama', langit semua. Sebab apa? Mengapa disebut langit? Sebab apa? Sebab langitlah tempat apa? Tempat kemuliaan. Di situlah para malaikat. Di langitlah bermulanya Allah putuskan hukuman. Sebab tu jin apa? Syaitan nak dengar khabar langit. Sebab tu Allah kata Jibril di langit, Mikail di langit, Israfil di langit, malaikat muqarrabin di langit. Faham tak? Sebab Allah, sebab tu dalam sebuah hadis, innallaha idza ahabba abadan. Allah Subhanahu wa taala apabila dia mencintai seorang hamba, apa? Innallaha idza ahabba abadan nada Jibril. Dia pun panggil Jibril. Dia seru Jibril alaihi salam. Apa dia kata? Ya Jibril, inni uhibbu fulanan fa ahibbah. Wahai Jibril, aku ni ku sayang si fulan ni daripada penduduk muka bumi ni. Yang sedang berjalan di muka bumi ni, Allah sayang dia. Innallaha idza ahabba 'abdan. Allah apabila mencintai salah seorang hambanya yang sedang berjalan di muka bumi ini, nada Jibril. Allah pun seru Jibril. Apa Allah sebut? Ya Jibril, inni uhibbu fulanan. Sesungguhnya Jibril, aku ni ku sayang si fulan ini. Fa ahibbahu. Maka ku cintakanlah kepada dia, wahai Jibril. Fa ahabbu Jibril. Maka Jibril pun sayang pada dia. Sayang pada orang tadi. Jibril tengok, Jibril sayang dengan dia. Fanada Jibril fis sama'. Maka Jibril pun terus seru kepada para malaikat di langit. Makhluk Allah yang mulia berada di langit tadi. Apa Allah sebut? Apa Jibril sebut? Innallaha ahabba fulanan fa ahibbuh. Sesungguhnya Allah sayang si fulan ni. Kamu semua wahai para malaikat, sayanglah kepada dia. Faham tak? Jadi sini sebab tu kita kata
Mana apa Allah sebut yang menguasai langit. Allah putuskan hukuman apa? Mula-mula dapat perintah Allah, malaikat berada di langit. Okey. Jangan sebab tu saya kata janganlah kita terpengaruh dengan apa? Fahaman apa? Sekarang dia sebut salafi. Itu bukan salafi, itu talafi. Binasa. Bukan salaf. Salaf bukan faham begitu. Yang disebut salafi, salafi bukan salafi, itu talafi. Ulama dia dulu tolak sudah. Talafi inilah di mana Allah duduk di atas arasy. Di mana Allah atas arasy. Ini ayat ni. Aamintum man fis sama, di langit pula, bukan disebut di arasy. Langit dengan arasy sama tak sama? Tak sama. Langit tujuh lapis. Okey, langit Allah sebut aamintum man fis sama, Allah tak sebut aamintum man fil arsh. Tak. Bukan Allah sebut di ini, Allah sebut aamintum man fis sama, yang di langit, makna yang menguasai langit. Faham tak? Kemudian mereka kata Allah di atas arasy. Sekarang ni Allah sebut dia di langit, bukan di arasy. Boleh? Okey, langit dengan arasy beza. Langit berapa lapis? Okey. Langit 7 lapis. Langit pertama, langit kedua, langit ketiga, langit keempat, langit kelima, langit keenam, langit ketujuh. Okey, lepas langit tujuh apa? Ada kursi, lepas kursi baru arasy. Ni dia kita tak. Allah di langit lah. Allah sebut dia di langit. Allah di langit lah. Habis ayat di arasy macam mana? Okey, kerana kalau dia kata sini pasal amin man fis sama, Allah berada di langit dalam keadaan yang layak bagi zatnya. Kita tanya, langit ke berapa? Ini langit ke berapa Allah duduk ni? Boleh tu? Sebab tu kita dia jadi apa? Sebab okey. Ustaz waktu belajar tu kan. Sebab tu saya kata, Ustaz tu sebut kamu. Ustaz belajar Fathul Majid, faham? Kitab Tauhid fi syarh kita apa Fathul Majid fi syarh kitab Tauhid. Waktu saya belajar dulu. Dah kita belajar. Kita mengapa saya belajar? Kita bagi tahu apa sebenarnya hujah mereka ni. Siapa mereka pegang betulnya? Siapa tak kata Allah di atas arasy, dia ingkar sifat Allah. Dia menafikan apa yang Allah isbat kepada dirinya. Sampai begitu. Siapa yang menolak kata Allah di atas arasy itu bererti dia menafikan sifat Allah, dia tolak sifat Allah, dia menafikan apa yang Allah isbat zatnya. Habis sini Allah sebut aamintum man fis sama, adakah kamu merasa aman yang berada di langit? Langit bukan arasy. Macam mana ayat ni pula? Okey. Sebab tu bahkan mereka ni akan jadikan ayat Quran ni huru hara. Faham tak? Mereka jadi apa? Tafsir mereka ni jadi apa? Okey, sekarang kalau kita sebut, dia kata arah di atas arasy. Macam mana kita nak tafsir ayat? Walaqad khalaqnal insan wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuh wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Yang maksud walaqad khalaqnal insan, sesungguhnya kami telah ciptakan manusia. Wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuh, dan kami tahu apa yang mewaswaskan hatinya. Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid, dan kami lebih dekat daripadanya daripada hablil warid. Ini ulat leher ni. Allah sebut dia lebih dekat dengan kita daripada hablul warid. Ini nampak orang besar ni, tepi kita ni, ini dia panggil hablul warid. Allah lebih dekat lagi pada sini. Kalau arasy jauh. Faham tak? Faham tak? Jadi waktu ni tengok. Okey, antara tokoh mereka apa? Syekh Fauzan. Syekh Fauzan dia kata apa? Syekh Fauzan dia kata apa? Dia kata hablul warid maksudnya tu ilmu Allah. Takwil juga. Dia takwil juga. Syekh Fauzan dia kata, tanya dia, macam mana Syekh maksud ayat ni? Nahnu khalaqna walaqad khalaqnal insan wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuh wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Tengok Allah sebut ni.
Nahnu khalaqnakum, kami ciptakan kamu. Okey, nahnu khalaqnakum. Okey, sorry. Wa laqad khalaqnal insan, sesungguhnya kami ciptakan manusia. Siapa cipta manusia? Allah. Okey. Siapa ciptakan manusia? Allah. Wa na'lamu ma tuwaswisu bi nafsuh, kami mengetahui apa yang dia mewaswaskan dirinya. Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid, kami lebih dekat dengannya daripada hablil warid. Ni tali orang leher ni. Jadi kita tanya Syekh Fauzan, apa maksud ayat ni? Dia kata Allah di arash. Jadi maksud ayat ni, kami lebih dekat daripada hablul warid, maksudnya ilmu kami. Takwil lah tu. Kata takwil salah tarif ayat. Takwil lah tu. Dia takwil qarib dengan apa? Dengan ilmu, dekat dengan ilmu. Takwil lah tu. Utsaimin pula, kalau tanya saya Utsaimin, Syekh Utsaimin ini besar lagi ni. Almarhum sudah. Syekh Utsaimin tanya, Syekh macam mana maksud ayat ni Syekh? Allah di arash, Allah berada di arash, Allah beristiwa di arash dalam keadaan yang layak bagi zatnya. Jadi macam mana tafsir ayat ni? Apa Utsaimin jawab? Dia kata maksud ayat ni, وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُهُ وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ. وَنَحْنُ, kami sini maksudnya malaikat kami. Sebab dia kata selepas tu, إِذْ لِيَتَلَقَّى الْمُتَلَمِّنْ dia kata apa? Tak boleh tu. Dia kata apa? Maksud sini, wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid, kami lebih dekatnya pada hablil warid ni, maksud kami situ malaikat kami. Takwil tak takwil? Takwil. Tiba-tiba orang takwil dia kata apa? Ini golongan apa? Sampai peringkat mereka kata apa? Asy'ariyah ni kafir sebab takwil ayat. Ada setengah kafirkan Asy'ariyah. Ada setengah kafirkan Mu'tazilah sebab takwil ayat. Tapi mereka sendiri jumpa ayat ni, mereka terpaksa takwil. Faham tak? Sebab apa? Sebab mereka nak pegang Allah di atas arash. Mana-mana ayat yang lain tunjuk Allah bukan arash, mesti takwil. Takwil lah tu. Faham tak? Sama lah. Surah apa? Surah apa ni? Walladhi khalaqas samawati wal arda fi sittati ayyam wa kana arsyu al arsh. Okey, wa kana arsyu walladhi khalaqas samawati wal arda. Okey. Wa kana arsyu al abkan. Walladhi khalaqas samawati fi ayyamin thumma istawa 'arsy. Dialah menjadikan langit dan bumi dalam masa 6 hari, kemudian dia istiwa 'arsy. Okey, Allah istiwa atal 'arsy. Ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yanzilu bis sama'i wa ma yafi'u. Okey, wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Atas ayat Allah sebut apa? Okey, huwallazi khalaqas samawati wal arda fi sittati ayyam thumma istawa 'alal 'arsy. Kemudian dia istiwa atas arsy. Ayat atas. Bawah lagi. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Wa huwa ma'akum, dia bersama kamu di mana saja kamu berada. Jadi dia kata, sekarang Allah sebut Allah bersama kamu di mana saja kamu berada. Atas mereka kata apa? Allah sebut dia beristiwa atas arah, istiwa lah. Istiwa. Okey, nusbitu istiwa lillah ta'ala arash, kami sabitkan Allah berada atas arash. Seperti dia sifat dalam kitabnya, seperti disifat dalam sunnahnya, seperti Rasulullah sabitkan. Kami sifatkan sifat Allah beristiwa atas arash, seperti Allah sifat dalam kitab Allah. Kami beriman Allah sebut. Seperti Allah sebut, makna Allah beristiwa dalam keadaan yang layak bagi zatnya. Ini Allah sebut, sebab itu Allah sifatkan dirinya. Tapi ayat bawah, wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Surah apa? Surah Al-Hadid. Asmawi. Hafiz Tajayid dan surah Al-Hadid. Jadi wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Apa nama wa huwa ma'akum? Dia bersama kamu. Bersama Ustaz sebut. Hafiz ma'i, makna Hafiz bersama dengan ustaz. Faham? Jadi situ pula dia kata wa huwa ma'akum, dia bersama kamu, ilmunya bersama kamu. Takwil pula situ. Mengapa situ wa huwa ma'akum dia tak sebut Allah bersama dengan kita?
Di mana saja kita berada. Di mana Allah? Allah bersama dengan kita. Di mana saja kita berada, dalam keadaan yang layak bagi zatnya. Kita sabitkan sifat ma'iyah Allah bersama kita. Tapi kita serahkan kaifiyah macam mana kepada Allah. Tak pula cakap begitu. Nampak tak? Nampak tak? Sebab Allah sebut, walau kana min indi ghairillah lawajadu fi ikhtilafan katsira. Kalau benda itu bukan daripada Allah, bukan agama Allah, bukan kebenaran, lawajadu fi ikhtilafan katsira, kamu akan dapati dia apa? Bercanggah banyak sangat. Ini dia takwil. Ini dia, sebab dia pegang letak kepala sudah. Ayat lain tak apa takwil. Satu ayat jangan takwil. Allah di atas arasy. Allah di langit jangan takwil. Aina Allah fis sama. Jangan takwil itu. Tapi ma'akum kena takwil. Boleh. Sebab tu kata ingat tu. Kena belajar benda ni. Bukan boleh takdir. Ini apa? Sebut apa? Salah. Bukan salah fahaman gitu. Itu bukan fahaman salaf. Fahaman apa? Talaf. Bukan salafi, itu talafi. Fahaman yang membinasakan kita, menjadikan ayat Quran bertentangan satu sama lain. Wadih ha? Wadih tak? Okey. Jadi an yakhsifa bikumul ard fayughayyibakum. Allah apa? Yakhsifun. Okey, membenamkan kamu dalam muka bumi, berlaku dalam muka bumi. Fayughayyibakum, maka Allah hilangkan kamu. Ya Allah. Fayughayyibakum fi majahiliha, dalam apa? Dalam kegelapannya. Sampai mana tu? Ditelan bumi. Dulu di mana tu? Di apa? Di Poso ke tu? Poso. Nah, ditelan bumi. Sampai mana? Bumi berapa? Allah alam. Macam mana tu? Asalnya okey. Ba'dama ja'alaha, selepas mana? Ba'dama, selepas apa? Ja'alaha, dia menjadikan bumi. Ba'dama, selepas apa? Ja'alaha, dia menjadikan bumi. Lakum, bagi kamu. Zalula. Zalula, mudah untuk kamu. Kita apa? Nak pergi mana? Jalan apa? Buat jalan raya atas bumi, buat bangunan, semua mudah perjalanannya. Dengan lebuh raya, mudah pergerakan kita. Pergerakan. Okey. Tamshu fi manakibiha, kamu berjalan di penjuru-penjurunya. Tiba-tiba Allah apa? Jadikan gempa bumi, ditelan bumi kamu. Kamu dah selamat pada tu. Kamu dah selamat dengan dosa kamu. Kamu yakinkan kamu akan selamat pada azab Allah? Kita sendiri pun kita tanya. Dengan kita tinggalkan Jumaat, batalkan solat Jumaat, solat apa? Sunnah Rasulullah yang cantik-cantik sudah ni, suruh rapat saf, kita jarakkan saf. Kita rasa itukah Allah minta pada kita? Itukah Allah minta pada kita dalam menghadapi musibahnya? Jujur kita tanya diri kita, betulkah kita ni sebenarnya? Betulkah? Ataupun kita senaja mententeramkan diri kita dengan fatwa sudah begitu, cakap begitu. Ataupun kita buat apa, tenang dengan fatwa. Sebab Rasulullah sebut ketenangan ni apa? Al-birru matma'annat ilai nafs. Kebaikan ini jiwa kita tenang. Tenangkan jiwa kita. Kalau Jumaat, setiap kali Jumaat kita di rumah saja. Sedangkan Allah sebut, ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-salati min yaumil jumu'ati fas'au ila dzikrillahi wa dharul bai'. Seruan hari Jumaat, tinggal semua kerja dunia kamu. Tinggalkan semua. Fas'au ila dzikrillah, bersegeralah ingat Allah. Tiba betulkah kita buat hari Jumaat? Sebab kita bukan AJK, tak termasuk 12 orang tadi. Semua tempat kita boleh pergi. Hospital kita boleh pergi, laut kita boleh pergi, supermarket kita boleh pergi, pasar ikan kita boleh pergi, kedai kita boleh pergi. Yang tak boleh kita pergi mana? Masjid. Betul tak betul ni? Betul tak betul? Akal ada kan kita? Betul tak betul? Tanya, jujur kita, jujur. Jangan pura-pura. Jangan pura-pura untuk sedapkan hati. Tak apalah mufti sebut sudah begitu, ulama sebut begitu. Jujur. Tenangkan hati kita.
Rasul sebut, wa in aftakan nas fa aftau. Biarpun macam mana manusia bagi fatwa, kalau hati kamu tak tenang, tidak. Okey. Sebab tu kita takut kita sampai peringkat. Semakin lama bukan apa, semakin apa? Bala kita ni. Semakin lama nampak semakin apa? Semakin huru-hara. Semakin lama semakin apa? Semakin nak meruncing. Takkah kita takut Allah sebut, فَإِن تَوَلَّوْا فَاعْلَمْ أَنَّمَا يُرِيدُ اللَّهُ أَن يُصِيبَهُم بِبَعْضِ ذُنُوبِهِمْ. Kalau mereka berpaling pada syariat ini, فَإِن تَوَلَّوْا, mereka berpaling pada syariat ini yang Allah telah tetapkan, fa'lam, ketahuilah, yakinlah, annama yuridullah, sesungguhnya Allah menghendaki, an yusibahum bi ba'dhi dhunubihim, untuk menimpakan manusia sebahagian dosa mereka kerjakan, kederhakaan mereka kepada, itu baru sebahagian. Itu baru sebahagian. Dengan bunuh dirinya, dengan ini, dengan ini, kita pun takut kalau kita dengar. Kita dengar pun takut. Faham tak? Betulkah kita buat ni? Faham tak? Aamintum, kamu rasa tenang kah? Okey. Fa'idha hiya tamur. Mana fa'idha hiya tamur? Ay fa'idha, ay tafsiriyah. Mana makna tamur? Fa'idha, maka apabila biha dengannya, dengan bumi tadi, tattaribu, dia apa? Dia bergegar. Wa tahtazzu, dia bergoncang. Bikum, dengan kamu. Hazzan syadidan, goncongan yang sangat dahsyat. Anifan, yang sangat keras. Gempa bumi tengok kan? Waktu itu, apa lagi yang berharga? Di mana segala keangkuhan? Tengok ya. Dia bina, kadang kita tengok kan gempa bumi. Dia bina bangunan berbilion-bilion. Jalan raya habis kawasan tu berbilion-bilion. Bukan lama Allah habis. Allah gempa bumi lama tak lama? Berapa second cukup esok? 1 minit saja cukup untuk memusnahkan satu tamadun yang dibinakan beribu-ribu tahun. Cukup. Kurang daripada 1 minit cukup. Ingat ya Allah. Amintum man fis sama. Sebab tu letak takut kita Allah. Takut kita hanya pada Allah. Jangan kita letak takut pada makhluk. Jangan. Bodoh sangat kita. Jangan kita letak, memang takut fitri tak apalah. Tapi jangan sampai peringkat kita takut pada makhluk ini, kita tinggalkan perintah Allah. Tak. Nabi Musa takut. Fa'aujasa fi nafsi khifatan Musa. Dia takut. Tengok apa? Tali-tali jadi ular, tongkat jadi ular. Tapi ketakutan tadi tidak menyebabkan dia lari daripada perintah Allah. Tetap dia tu tunggu situ. Okey, para sahabat sewaktu dikepung, tentera Ahzab kepung dengan orang Quraisynya, dengan apa? Dengan orang-orang Arabnya, dengan Yahudinya. Allah sebut apa? Okey, idja'u min fawqikum wa min asfal minkum. Mereka datang sebelah atas, sebelah bawah, kepung kamu. Apa kamu? Wa dzaghatil absar, pandangan kamu berpinat-pinat. Wa balaghatil qulubul hanajir. Wa balaghatil qulub, jantung kamu nak sampai sini sudah. Takutnya. Biarpun takut, tapi mereka tetap dengan perintah Rasul, dengan perintah Allah, tetap menghadapi golongan, tetap dengan jihad mereka. Tak lari para sahabat. Mana takut fitrah. Sebab tu, janganlah ketakutan kita pada makhluk menyebabkan kita meninggalkan syariat Allah. Aamintum man fis sama. Tak sampai 1 minit Allah hancurkan segala-galanya. Tak sampai 1 minit. Sebuah kerajaan, sebuah tamadun, dia apa? Skala Richter kan? 8 dari apa? Skala Richter 7, 8 paling dahsyat kan? 9. Okey. Dia bergerak ngap. Nah, habis. Hancur segala-galanya. Berapa? Itulah Allah sebut, tinggalkan. Dia suruh ingat ya. Ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-salati min yaumil jumu'ah fas'au ila dzikrah. Ini iman kita. Kita takut hanya pada Allah. Takut hanya pada Allah. Takut pada makhluk, takut fitrah. Janganlah ketakutan pada makhluk menyebabkan kita mengabaikan syariat. Boleh.
Okey. Okey, qala ar-Radhi wallahu ta'ala a'lam. Ini yang kemarin belum lagi banyak. Okey. Okey, assalamualaikum. Ini boleh ni. Okey dah. Sini. Okey. Soalan apa? Macam mana pasar ini sejelek-jelek tempat? Ustaz, macam mana pasar ini sejelek-jelek tempat? Jadi macam mana kami kerja pasar ni? Adakah kami berada tempat paling jelek cara rezeki? Dia begini maksudnya. Jangan silap faham hadis ni. Hadis riwayat siapa? Imam Tirmizi. Rasulullah sebut apa? Allah sebut ahabbul biladi ilallahi apa? Tempat yang paling Allah cintai. Ahabbul biladi ilallah, paling Allah cintai apa? Masajiduha, masjidnya. Tempat Allah paling cintai masjid. Wa abghadul biladi ilallahi, dan paling tempat yang paling Allah benci apa? Aswaquha, pasar-pasarnya. Jadi macam mana kerja pasar ni? Banyaknya saudara-saudara kita kerja pasar ni. Okey. Jadi kita kata apa? Kena faham. Okey. Abdurrahman Auf, Khalifah Rashidin. Abu Bakar kerja apa? Osman kerja apa? Peniaga. Antara 10 janjikan syurga, Abdurrahman bin Auf kerja apa? Peniaga. Abdurrahman bin Auf, bahkan Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu, sewaktu dia masuk ke Madinah, sampai berhijrah ke Madinah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mempersaudarakan Abdurrahman bin Auf dengan Sa'ad bin Rabi'. Betul tak? Sa'ad bin Rabi' Al-Ansari. Rasulullah mempersaudarakan Abdurrahman bin Auf dengan Sa'ad bin Rabi' radhiyallahu anhu. Jadi waktu itu Sa'ad bin Rabi', Rasulullah mempersaudarakan orang Muhajirin dengan Ansar. Abdurrahman bin Auf dipersaudarakan Sa'ad bin Rabi'. Apa Sa'ad bin Rabi' buat? Abdurrahman bin Auf, hartaku separuh untuk kau. Hartaku sekarang kita bagi 2. Nak tunjuk betul-betul aku sayang pada kau ni. Sebab Rasulullah telah saudarakan kita. Pudin? Jangan Pudin. Separuh harta kau untuk Ustaz kah? Okey. Jadi Abdurrahman bin Auf kata, dia cakap apa? Dia tolak. Dullani ila suq. Abang tak payahlah. Tak payahlah. Dullani ala suq. Kau tunjukkan aku di mana pasar. Sebab jiwa dia jiwa berniaga. Dia hebat berniaga. Dullani ila suq, tunjuk ke suq. Akhirnya dia berniaga akhirnya. Tertewas orang Yahudi di tangan Abdurrahman bin Auf. Okey. Jadi sini kita tengok. Jadi tengok. 10 soalan ni macam mana ni? Sabarlah ya, yang tak dapat ni nanti pelan-pelan lah insya-Allah. Nanti kita buat satu kuliah khusus untuk soalan saja. Insya-Allah. Okey. Jadi sedangkan para sahabat ni pasar. Maksudnya fil ghalib, pada kebiasaan. Sebab apa? Paling benci tempat Rasulullah benci. Di situlah tempat orang menipu. Ikan berapa kilo ni ya? Tapi bawah tekan sudah. Nampak berapa ya? Bawah tekan sudah. 3 kilo ya, 3 kilo. Tapi tekan dah. Rupanya timbang balik 2,5 kilo saja. Okey. Tempat menipu. Kadang-kadang mau ikan kayu ni kah? Okey, potong-potong ni. Tapi dalamnya ada sudah kepala ikan. Masuk. Kita balik buka. Mengapa sampai 3-4 kepala ikan ni? Kemudian ada sudah kepala ikan plastik tu. Kemudian ditambah apa? Tambah dah lagi. Sebab situ banyak apa? Penipuan. Sebab macam sebut semalam lah. Manusia mula-mula apa? Dia bersifat, orang tak ingat Allah ni ya. Orang tak ingat Allah ya. Sebab dia mula dengan apa? Dengan sifat bahimi, nak cari makan. Tapi mula-mula kemudian lepas tu apa? As-sabu'iyah. Dia mula ceroboh hak orang lain. Dia mula nak menipu. Bertengkar. Situlah tempat menipu, situlah tempat bertengkar, tempat bergaduh. Makna situ tempat yang kurang zikir pada Allah. Rasulullah sebut ini sebagai satu kebiasaan. Tapi
Seorang mukmin yang berada di pasar seperti Abu Bakar, seperti Utsman, seperti Abu Auf, seperti Abu Hanifah radhiyallahu anhu. Faham tak? Apa Rasulullah sebut? At-tajirus saduqul al-amin. Seorang peniaga as-saduq yang jujur. Al-amin, saduq dia benar, al-amin jujur, tak pada menipu. Ma'an nabiyyin, bersama dengan para nabi, was-siddiqin, orang siddiqin, wasyuhada, mereka bersama dengan golongan tu. Sebab apa? Makna di tengah-tengah dalam keadaan apa? Peluang mereka menipu sangat luas, tapi mereka memilih untuk memilih ketakwaan seperti Abu Bakar. Itu maksudnya. Jadi kalau di pasar, nah macam apa kawan kita di pasar kan? Balik-balik 100 kilo ikan ke madrasah. Insya-Allah ma'al nabiyyin was-siddiqin wasyuhada. Allahumma amin. Ada yang risau tu. Itu fardu kifayah. Samalah kita sebut. Rasulullah sebut apa? Macam apa? Innakum satahrisun ala imarah. Fa innaha dalam kamu ini berebut kepimpinan, sedangkan itu satu penyesalan. Sedangkan kita tahu pemimpin ini fardu kifayah. Tetapi mengapa Rasulullah sebut dalam bentuk celaan? Wa innaha lanadamah. Dia akan menyesal di akhirat. Sebab apa? Sebab banyak orang terima kepimpinan, dia mula jadi apa? Mula jadi syaitan. Okey. Dia mula apa? Mula jadi ada kepimpinan, ada kuasa, mula jadi syaitan. Waktu tak ada pegang jawatan apa, tak ada apa, hidup penuh kesederhanaan, menghayati kesusahan orang lain. Menghayati kesusahan orang lain. Rasa apa? Aku tak sampai hati aku nak mewah-mewah kalau orang tak makan. Aku tak sampai hati aku nak mewah. Tak sampai hati aku kalau orang lain tak makan. Tapi jadi pemimpin dia mewah, orang lain kena akap bendera putih. Faham tak? Sebab tu Rasulullah bagi amaran. Sebab itu kebiasaan. Sebab dia ada kuasa, dia ada harta. Faham tu? Sebab apa? Jarang-jarang jadi macam apa? Umar bin Abdul Aziz. Jarang-jarang macam Umar bin Aziz. Macam Ustaz cerita tu. Daripada mana? Sehingga datang daripada Khurasan. Okey, kisah dia panjang. Waktu umat Islam di kawasan Khurasan tu, kawasan apa? Afghanistan semua tu. Jadi waktu tu, tak pasal panjang sikit lah. Tengok Umar bin Aziz. Okey. Jadi waktu tu umat Qutaibah bin Muslim, Ustaz. Parlimen Islam, Ustaz ingat waktu tu. Parlimen Islam, mereka serang kawasan tadi tanpa bagi peringatan dulu. Terus serang kawasan dia. Serang kota tadi, kota Khurasan tu, tanpa bagi amaran. Jadi semua pendeta-pendeta pembesar mereka bersyarat, macam mana ni? Kita tiba diserang, terus mereka rampas negeri kita. Tanpa bagi amaran, tanpa sebut apa. Jadi mereka hantar seorang panglima perang dia untuk jumpa khalifah dia. Dia pergi ke Damsyik. Daripada Khurasan, dia pergi ke Damsyik. Dia nak cari istana Umar bin Abdul Aziz. Dia cari apa? Dia tengok Masjid Umawi. Dia kata ini istana, sebab itu paling besar. Dia pergi masjid cari, ini bukan rumah khalifah, ini masjid. Jadi mana rumah khalifah? Dia pergi, orang tunjuk, bawa sini. Nah, ini khalifah. Waktu tu Umar bin Aziz sedang baiki rumah dia. Ambil tanah liat. Dulu pakai tanah liat kan, susun bata balik. Susun rumah dia dengan isterinya. Ini khalifah. Rumah daripada bata, dia susun dengan tanah liat saja. Sedangkan dia waktu itu apa? Daripada mana? Daripada waktu tu Islam telah sampai Spanyol ya. Daripada Sulaiman bin Malik sampai Spanyol. Dia gitu saja. Susun. Ini khalifah. Jadi dia kata apa? Ini khalifah. Tengah apa? Tengah bertukang. Ambil tanah liat dengan isterinya pegang tanah, dia apa? Dia tukang. Rumah dia kan pada batu, letak tanah liat tu bagi apa? Ikat bata. Ini khalifah. Jadi mengadulah parlimen tadi. Dia pun lagi sudah perasaan dia. Mengapa? Dia ngadulah. Aku dia wakil kepada apa? Orang Khurasan, mereka hantar aku suruh apa? Suruh mengadu pada engkau, panglima kau, mereka serang kami tanpa bagi amaran apa? Tak ada apa, tiba-tiba diserang kami. Jadi dia tulis surat. Kamu keluar dari kawasan mereka. Tulis surat dia. Ni kau bawa ni. Dia pun percaya tak percaya? Nak hantar surat ini daripada tukang rumah. Dia pun hati dia berdebar sudah. Okey, berdebar sudah. Jadi dia pun balik. Bagi ini surat dia, aku dapat. Aku pun tak tahu.
Tapi mereka itulah khalifah paling besar sekali. Mereka orang Islam ni itu paling besar sekali. Dia bagi, mereka pun bawa tunjuk wakil dia, menteri dia pergi jumpa panglima perang waktu. Ustaz lupa, bukan Qutaibah tu, bukan Qutaibah bin Muslim tu. Sebab Qutaibah bin Muslim zaman Abdul Malik bin Marwan, zaman apa? Al-Hajjaj. Jadi bagi Qutaibah ke? Jadi dia bagi balik, bagi para panglima perang, terus surat min Amiril Mukminin Umar bin Abdul Aziz. Nah, bukan apa. Jadi terus balik. Ya, arahan daripada khalifah kami kena berundur. Keluar negeri mereka. Keluar negeri. Mereka keluar terus. Kami Islam lah kalau begitu. Kami Islam lah begitu kalau kamu keluar. Kami pun masuk Islam. Sebab tu kawasan mana? Kawasan Afghanistan waktu tu. Kami Islam lah. Kami semua Islam. Yang itu pun dia like surat. Akhirnya mereka masuk Islam. Sebab apa? Tengah kuasai tiba-tiba perintah surat daripada apa? Tukang apa? Tukang rumah saja. Maka keluarlah kami. Ini Umar bin Aziz. Sebab tu Rasulullah sebut wa inna lanadama. Tapi dalam keadaan apa? Orang apa? Sampai akad bendera putih terjun rumah. Kau sanggup bermewah-mewah lagi. Faham tak? Biarpun dia fardu kifayah, tapi Rasulullah apa? Sebut. Sebab situ banyak ruang-ruang untuk apa? Untuk mencari kederhakaan pada Allah. Wadih faham tu? Wallahu ta'ala a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan hamidin, hamdan syakirin, hamdan yu'mazilah ya rabbal sultanik. Allahumma salli sallim Allahumma al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa lil-batila batilan warzuqna ijtinabah wa la taj'al multabisan alaina fanadil waj'al muttaqina imama. Allahumma asrif 'anna al-bala wal waba wal fahsya wal munkar wal mihan wal fitan ma shan ghayruk. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu alaihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Ya Allah, Imran, adzin ya Imran.